Hai, adakah anda telah update app MySejahtera dan profil tarikh lahir terkini? Hari ini, saya nak berkongsi dengan anda semua tentang cara update app MySejahtera dan profil seperti tarikh lahir dan negara asal. Mula-mula, tekan butang Play Store di handphone kamu. Di bahagian Search for Apps, tab MySejahtera. Setelah tab MySejahtera, kamu boleh tekan butang Search atau nampak bahagian sini sudah ada MySejahtera. Kamu tekan sahaja. Lepas itu, anda akan nampak paparan seperti ini. Kamu boleh tekan butang update. Kemudian, kamu akan nampak paparan terkini seperti ini bagi app MySejahtera. Di bahagian ini menunjukkan app MySejahtera yang terkini. Manakala ini menunjukkan app MySejahtera yang lama yang belum update. Sekarang, kita akan tekan butang Close. Di bawah sebelah kanan, tekan butang Profile. Nampak paparan seperti ini. Kamu kena guna jari kamu, scroll ke bawah. Lepas tu, kamu akan nampak paparan ini. Kamu tekan butang Show QR. Anda perlu kemaskini tarikh lahir anda dalam bahagian butiran, maka tekan butang Take Me There. Di bahagian ini, tekan tarikh lahir. Seterusnya, pilihlah hari, bulan dan tahun bagi tarikh lahir anda. Lepas itu, tekan Done. Di bahagian ini, kamu perlu tik di sini jika nombor IC atau pasport anda sama dengan yang digunakan semasa anda mendaftar untuk aplikasi MySejahtera. Jika tidak sama, maka perlu isi bahagian ini bagi nombor pasport. Sekarang, di bahagian sini pula, kamu perlu tekan negara asal. Di sini, kamu pilih negara asal anda sendiri. Di sini, saya pilih negara asal saya, Malaysia. Lepas itu, tekan OK. Selepas siap, isi semua maklumat dan semak sekali lagi. Sekiranya tiada pembetoran atau perubahan lagi, jadi bolehlah tekan Save. Anda akan nampak paparan seperti ini. Setelah save, kamu boleh tutup profil di bahagian kiri. Kamu boleh tekan MySejahtera. Di bawah sebelah kanan, kamu boleh tekan butang profil sekali lagi. Tekan butang Show QR. Sekiranya anda nampak paparan seperti ini, di sebelah kanan ini bermaksud anda adalah berjaya dan selesai update app MySejahtera dan profil. Manakala paparan gambar
di sebelah kiri ini merupakan app MySejahtera yang belum update. Yang ini telah update, yang telah terkini punya. Selepas update app MySejahtera, pastikan anda tekan butang check out setiap kali selepas anda check in, scan QR Code MySejahtera di kedai atau premis yang kamu masuk. Sekarang saya kongsikan cara check in dan check out dengan anda. Mula-mula kamu kena tekan butang app MySejahtera. Lepas itu kamu sudah tekan check in. Di bahagian sini kamu tekan butang check in dan scan QR Code MySejahtera di kedai atau premis yang kamu masuk. Lepas check in dan scan QR Code, kamu akan nampak paparan in dan maklumat check-in seperti ini. Setelah anda selesai urusan di kedai premis atau premis, kamu boleh tekan butang check out waktu keluar kedai. Bukan waktu yang masih berada dalam kedai. Tekan butang check out, akan nampak paparan out seperti ini. Pastikan anda check out selepas check in. Sampai sini sahajalah perkongsian saya pada hari ini. Bye. Jangan lupa tekan subscribe, loceng, like, komen, dan share.